Okey, selamat petang. Saya Cikgu Jennifer. So hari ini kita akan belajar prinsip akaun tingkatan 5 iaitu bab 2 dalam bab tingkatan 5 iaitu rekod tak lengkap. Okey, sebelum tu saya ada send dokumen dalam bentuk words, nota tentang menyatakan mengapa sebab rekod tak lengkap, rekod perniagaan menjadi tidak lengkap. Dan yang kedua, apa kesan rekod tak lengkap ini terhadap penyata kewangan. Okay, so maybe kamu boleh baca dulu. Okay, kamu baca. And kalau ada yang kamu tidak faham, kamu boleh tanya dengan cikgu. Okay, so itu just a notes, okay, for you to understand mengapa rekod boleh tak lengkap dan apa kesan dia terhadap penyata kewangan. Okay, so penyata kewangan, as we know, is PKK, APUR dan PKK. Okay, so rekod tak lengkap, dalam bab rekod tak lengkap ada 7 perkara yang kita akan belajar. Okay, so ada some daripada 7 ni yang kita memang sudah belajar di dalam tingkatan 4. So saya tidak tahu either you still remember or not. Okay, so kita kena belajar balik lah. Okay, so dalam rekod tak lengkap, yang pertama kita akan belajar adalah penyata mengira modal awal ataupun modal akhir. Okey, dan yang kedua adalah penyata mengira untung atau rugi bersih. Dan yang ketiga kita akan belajar macam mana menyediakan penyata mengira jumlah jualan. Dan keempat, penyata mengira jumlah belian. Kelima adalah buat APUR dan PKK. So ini biasanya basically kita sudah belajar dalam bab tingkatan 4. And yang keenam adalah akaun kawalan belum terima dan ketujuh ialah akaun kawalan belum bayar. So akaun kawalan ni juga kita sudah belajar sepatutnya di tingkatan 4. Okay, so di dalam tingkatan 5 bab rekod tak lengkap ni adalah just a simple akaun kawalan lah. Okay, actually dia related untuk jumlah jualan dan jumlah belian. Okay, so yang first, okay, so I hope you understand. Okay, yang first kali kita akan lihat adalah penyata mengira modal awal atau modal akhir. So di sini saya ada sediakan a bit nota. So maybe after PKP, okay, after RMO, saya akan photostat ini nota for you. Okay, so untuk masa ni saya harap kamu faham. Saya sudah sediakan nota yang kemas lah. Okay, so ini di sini macam mana kita mau kalkulat penyata, macam mana kita mau menyediakan penyata mengira modal awal atau akhir. Kita ada 2 langkah. Okay, so kita ada 2 langkah, please remember. Langkah yang pertama, okay, so ini adalah basic yang kita belajar semasa tingkatan 4, iaitu bab 2 klasifikasi account. If you still remember, di mana asset sama dengan liability tambah equity pemilik. So di sini kita cuma terbalikkan itu equation, accounting equation, iaitu modal sama dengan asset tolak liability. So if you want to calculate, kalau kita mau calculate modal awal, so kita akan guna asset awal tolak liability awal. Okey, di mana aset di sini adalah terbahagi kepada aset bukan semasa dan aset semasa. So kamu akan tambah kamu punya aset bukan semasa tambah dengan aset semasa. Awal maksudnya adalah permulaan tempo perakawanan kamu. So contohnya macam tempo perakawanan kamu adalah bermula pada 1 Januari 2020. So semua aset pada 1 Januari 2020 adalah aset awal. Okey, dan kamu akan tolak dengan liability awal. So liability awal juga adalah liability pada 1 Januari tahun 2020. So sama juga liability di sini adalah liability bukan semasa tambah dengan liability semasa. Okey? Dan yang kedua, if you want to calculate, kalau kita mau mengira modal akhir, so kamu boleh guna aset akhir tolak liability akhir. So aset akhir, modal akhir di sini maksud dia adalah modal pada, so kalau kita awal tadi kita start on 1st of January,
1 Januari tahun 2020. So biasanya tempoh perikanan adalah dalam jangka masa 12 bulan. So akhir dia adalah pada 31 Disember tahun 2020. So kamu akan guna aset akhir, tolak liability akhir di sini maksudnya aset pada 31 Desember tahun 2020 dan liability di sini adalah liability pada 31 Desember tahun 2020. So sama juga aset di sini adalah terbahagi kepada aset bukan semasa tambah aset semasa dan liability di sini adalah liability bukan semasa tambah liability semasa. Oke, so ini adalah langkah yang pertama. So langkah yang kedua adalah kita akan gunakan format PKK, yaitu penyata kedudukan kewangan. So PKK di mana kita boleh nampak model awal dan model akhir adalah di bahagian equity pemilik, yaitu di bahagian kredit PKK kita. So dalam equity pemilik ini adalah format PKK dan bahagian equity pemilik, di mana model awal kita akan tambah untung bersih ataupun kita akan tolak rugi bersih kalau kita dapat rugi bersih, dan kita akan tambah modal tambahan jika soalan itu ada bagi modal tambahan, dan kita akan tolak ambilan, dan at the end kita akan dapat jawapan modal akhir. Jadi modal awal ni memang soalan akan bagi, depends soalan akan bagi ataupun tidak. So kalau soalan tu suruh kamu kira modal awal, so you have to, kamu kena kamu kena reverse calculation. Okay, so before this kamu start dari modal awal tambah untung bersih, tambah modal tambahan, tolak ambilan, dapat modal akhir. Tapi kalau soalan tu suruh kamu kira modal awal, so kamu kena dari modal akhir, so reverse, yang tambah jadi tolak, yang tolak jadi tambah. So modal akhir tambah ambilan, tolak modal tambahan, tolak untung bersih. Tapi kalau kamu dapat rugi bersih, so kamu tambah rugi bersih, so kamu akan dapat modal awal. Tapi kalau soalan tu suruh kamu kira modal akhir, so dari atas lah. So modal awal tambah untung bersih ataupun tolak rugi bersih, tambah modal tambahan dan tolak ambilan. So untuk kamu dapat modal akhir. So ini saya kasih simplize dia lah. Okay, so modal akhir sama dengan modal awal tambah untung bersih atau tolak rugi bersih, tambah modal tambahan, tolak ambilan. Okay, so kalau kamu mau cari modal awal, kasih terbalik sejak semua simbol tambah dan tolak di sini. Okay, so di sini ada dua langkah. So kalau kamu, biasanya student akan confuse, so mau guna yang mana satu? So depends on soalan. Kalau soalan tu contohlah soalan tu suruh kamu kira modal awal, tapi dia cuma bagi kamu asset dan liability awal, so you have to use langkah yang pertama. Okay, tapi kalau soalan tu suruh kamu kira modal awal tapi dia bagi kamu untung bersih, modal tambahan dan ambilan, so you have to use langkah yang kedua. Okay, kamu tengok apa butir yang soalan tu bagilah. Okay, so don't confuse lah. So dia ada dua langkah. So kalau soalan tu suruh kamu kira modal akhir tapi dia suruh bagi tapi soalan tu bagi kamu butir ambilan, modal tambahan dan untung bersih, so which langkah yang kamu kena guna adalah langkah yang kedua. Okay, so kalau soalan tu suruh kamu kira modal akhir, penyata mengira modal akhir, tapi dia bagi kamu adalah aset dan liability pada 31 Desember tahun 2020, so you have to use langkah yang pertama. Okay, I hope you understand. Kalau ada soalan, kamu boleh tanya cikgu. Thank you. So nanti kita akan continue untuk yang kedua, yaitu penyata mengira untung atau rugi bersih.